Belanjawan 2022 disifatkan sebagai bajet pemulihan negara untuk melengkapkan reformasi jangka panjang kerajaan di bawah rancangan Malaysia ke-12. Buat pertama kali dalam sejarah negara, kerajaan menerbitkan kenyataan prabajet dan 4 kertas konsultasi awam bagi penyediaan belanjawan tahunan negara. Improvement of the government procurement policy for local goods and services and procurement policy for the Bumiputera. Improvement of cash assistance programs, review of tax incentive, and drafting of the Fiscal Responsibility Act. In this respect, I look forward to hearing your thoughts and suggestions as we craft what may be the most important budget in the history of our nation. Ke arah itu, beliau menyeru syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan memainkan peranan membantu pertumbuhan ekonomi negara. Beliau berucap pada sidang kemuncak Pelan Pemulihan Negara secara maya.